Thank yeah. you. Ya, seperti mana yang saya janjikan kepada anda tepat 4.30 petang pada petang ini, kita akan bawakan satu perbincangan. Uh, ini adalah berkaitan dengan lebih 4 dekad memacu agenda infak Ummah. Hari ini, saya sangat berbesar hati bersama dengan seorang tetamu uh, yang saya kira cukup tepat untuk membicarakan perkara ini. Saya bersama dengan yang berusaha, uh, Tuan Haji Zabidi bin Hassan iaitu Ketua Pengarah Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia ataupun IAPIM. Selamat datang ke Bernama Radio. Terima kasih. Okey, baiklah. Uh, baiklah, Tuan Haji. Kita teruskan uh, perbincangan kita pada hari ini. Eh. Uh, kalau kita dapat uh, sedikit latar belakang, uh, apakah, uh, selain daripada itu, apakah inisiatif terawal yang dilaksanakan oleh Yapim uh, dalam memupuk budaya infak dan kebajikan dalam kalangan masyarakat Islam sejak penubuhannya? Tuan okay. Haji, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, kepada Encik Tuan dan juga hmm. pendengar kita di luar sana, Pertama sekali saya bagi pihak Yapi mengucapkan berbanyak terima kasih di atas jemputan yang telah disampaikan oleh bernama uh, pada petang ini. Jadi kami sangat berusaha hatilah untuk bersama pada petang ni. Uh, pertama Yapi ni saya ingat dah ambil maklum salah satu agensi di bawah Yang Berhormat Menteri Agama. Yang Berhormat eh uh, Senator Datuk Setia Dr Haji Mohammad Naeem. Uh, kami salah satu di 14 agensi di bawah Yang Berhormat Menteri Agama. Jadi mandat asasnya Yapim ni ialah pertama soal membangunkan ekonomi umat. Itu yang hmm. pertama. Yang kedua, aktiviti membangunkan program pendidikan umat dan yang ketiga ialah uh, program berbentuk bantuan hmm. kemasyarakatan. Hmm. Okey, okay, ketiga-tiga dasar utama yang kita laksanakan ini kita bergantung kepada dana infak daripada masyarakat daripada individu daripada korporat dan juga daripada agensi-agensi hmm. yang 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 matlamat dan uh, cita murni yang sama. Hmm. Jadi uh, atas berbalik uh, persoalan M. Ridwan tadi uh, uh, kita di YAPIM ni telah uh, sikap uh, menggalakkan infak ni di kalangan masyarakat kerana kita melihat infak ni salah satu di antara perkara penting untuk kita membangunkan ekonomi ataupun membantu masyarakat di luar sana. Bahkan Quran dan hadis banyak menyebut tentang kelebihan infak ni. Dan dia sangat rapat dengan sikap orang bertakwa dikaitkan dengan infak ini. Jadi kita di YAPIM mengambil pendekatan mengadakan apa program-program promosi ceramah wacana sebagainya untuk memberi kesedaran kepada masyarakat tentang pentingnya budaya infak ni di kalangan umat supaya bila ada budaya infak ni di kalangan umat maka kita dapat membantu lebih ramai masyarakat di luar sana. Jadi YAPIM pertama inisiatif pertama yang kita ambil Pertama kita buat galakkan potongan gaji. Di mana kita buat roadshow, kita pergi ke agensi-agensi kerajaan, sekolah-sekolah, korporat-korporat untuk kita mewawarkan kepentingan infak ini. Jadi di sana adalah uh, individu, masyarakat yang berminat untuk buat potongan uh, melalui potongan gaji bulanan dan hasil potongan itu kita akan gunakan untuk kita bantu masyarakat di luar sana. Yang kedua kita ada buat juga potongan uh, direct debit daripada daripada akaun uh, yang berminat lah. Dia mungkin tak nak melalui apa infak potong gaji tapi dia direct terus daripada tu. Dan kita sediakan aplikasi lah kepada mereka yang berminat untuk direct potongan itu. Itu yang kita galakkan. Yang ketiga kita juga approach korporat dan badan-badan agensi kerajaan, badan-badan uh, apa bank-bank uh, yang mana berminat untuk sama-sama dengan YAPIM bagi melaksanakan program-program bantuan keusahawanan, bantuan pendidikan dan bantuan kemasyarakatan. Hmm. Jadi ada korporat dia mungkin ada dana tapi mungkin untuk mengenal pasti masyarakat yang patut menerima bantuan ini mereka tak ada akses kepada, hmm. kepada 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 apa? Hmm. kepada uh, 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 penerima di luar sana. Jadi YAPIM sebabkan kita ada hubungan dengan ICU dan kita boleh akses data IKC maka penerima manfaat kita di luar sana ialah mereka yang berterpatanlah untuk menerima manfaat di kita. kita. Baiklah tuan Haji, bagaimanakah YAPIM <tuh> menyesuaikan program infaknya dengan keperluan masyarakat dalam era moden ataupun masa kini? Bagaimana? Okey begini, kita ada beberapa program yang kita laksanakan di YAPIM. Uh, uh, kalau program lama <tuh> ni, kita program yang kita masih berterusan. Uh, kalau program berbentuk one off tu kita mm -hmm. ada juga bantuan. Contohnya mm -hmm. kalau ada berkaitan dengan musibah. Uh, musibah sama ada kebakaran, banjir, kemudian apa lagi uh, bencana alam mm -hmm. dan sebagainya. Dan ini berbentuk lebih kurang berbentuk one off sahaja. Mm -hmm. Dan saat ini kita mendapat maklumat mm -hmm. sama dari media massa ataupun daripada channel-channel cara-cara channel -channel, channel -channel, kaedah-kaedah lain sampai kepada kita, maka kita akan mengambil tindakan proaktif. Untuk turun ke lapangan dan membantu secara one-off lah hmm. Ada uh, kaedah bantuan ataupun peralatan yang dibantu berdasarkan keperluan hmm. Tempat berlakunya musibah Kadang-kadang kita bekerjasama dengan agensi lain Contohnya kita di bawah agensi menteri agama kita ada beberapa agensi lain Contoh kita ada JAKIM, kita ada majlis agama, kita ada YADIM, kita ada apa lagi Yayasan Wakaf dan lain-lain agensi lah yang sama-sama mempunyai cita-cita yang sama untuk membantu Jadi kita akan berkumpul dan kita akan buat koordinasi Kita akan adakan mesyuarat Bagi tujuan menyelaraskan supaya Dana yang kita sampaikan Ataupun bantuan kita sampaikan itu Bertepatan dengan keperluan masyarakat Itu yang pertama Yang kedua kita juga berhasil daripada kutipan ini Bila kita turun ke lapangan Kita turun memberi bantuan Ataupun kita mendapat maklumat berdasarkan apa uh, Yapim negeri kita ada Yapim negeri di semua apa semua negeri di seluruh negara. Jadi yang ini kalau kita dapat maklumat dan kita rasa orang tu perlu dibantu yang ini kita namakan Yapim sinar lestari di mana kita membina rumah baru untuk mereka. Tapi mesti mereka masuk dalam kategori B40 ataupun asnaf lah. Dan data yang kita guna pakai ialah data eKasih. Yang disediakan oleh ICU kepada kita Ini program yang hmm. yang berjalan Program terbaru kita adalah laksanakan Program pembangunan Komuniti Yapim Program ini akan berjalan dalam masa 3 tahun Di mana kita membantu dalam semua aspek Pertama kita bantu uh, Yapim uh, Niaga, maksudnya Yapim usahawan ini. Kita cari kena pasti Mereka yang golongan uh, asnaf ataupun B40 Yang berhasrat untuk berniaga Tapi tidak mempunyai modal Um, mungkin mungkin kecil kecilan, maka kita akan cari jalan untuk bantu menyediakan modal. Yang kedua kita bagi latihan, latihan-latihan asaslah. Contohnya latihan berkaitan dengan macam mana dia nak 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 apa, nak nak buat apa uh, berkaitan dengan apa financial punya laporan dan sebagainya asaslah. Kemudian kita buat juga macam mana dia nak pasarkan barang-barang uh, yang di produk-produk yang disediakan itu yang pertama yang kita buat. Yang kedua kita ada bantu juga institusi pendidikan yang berdekatan. Contohnya kalau ada sekolah tertentu yang memerlukan baik pulih peralatan dan sebagainya, maka kita akan bantu juga. Yang ketiga, yang ketiga kita akan bantu pembangunan masyarakat. Maksudnya kalau surau, tempat-tempat publik memerlukan baik pulih, tandas dan sebagainya, kita akan lihat keperluan dan kita akan salurkan bantuan. Jadi ini, ini program yang sedang berjalan dan ada program-program baru yang akan kita kita laksanakan hmm. di mana saya datang Insyaallah. Baiklah, uh, Tuan aja. Kalau kita lihat dalam dunia ini pasti kan pastinya setiap perkara itu ada pembaharuan. Pada yeah. pastinya salah satu pembaharuan dan juga uh, perkara yang perlu kita terima dalam kehidupan kita adalah uh, pergerakan digital ataupun yeah. teknologi itu. Bagaimana yeah. ya, melaksanakan pembaharuan digital ataupun teknologi yang terkini ya. aa, dan juga apakah usaha yang telah pun dilakukan untuk memastikan perkara ini bagi memudahkan penyumbang aa, menyalurkan infak secara lebih efisien dan juga telus okey uh, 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 dalam konteks pendanaan dan kutipan dana infak uh, kita rasa bergerak berdasarkan ataupun sealiran dengan kemajuan teknologi Uh, kalau dulu kita buat uh, potongan gaji cara manual, isi borang dan sebagainya Tapi yang terbaru yang kita telah lancarkan Ialah kita bangunkan satu sistem Dia kita panggil Portal Crowdfunding Inspirasi Kasih uh, Di sini kita bangunkan uh, Memberi kemudahan kepada masyarakat Untuk membuat infak Sama ada potongan de direct debit tadi ataupun potongan ataupun sumbangan direct terus one off pun boleh. Maksudnya kita sediakan hmm. QR code dan sebagainya terus pun boleh. Dan di, dan melalui apa uh, crowdfunding ini mungkin mendapat maklumatlah tentang program-program yang kita akan laksanakan. Itu yang pertama yang hmm. kita laksanakan. Yang kedua kita uh, cuba juga membangunkan satu sistem supaya kita jadi transparent dan masyarakat di luar sana dapat melihat uh, dana yang mereka sumbangkan ni. Kita akan wawarkan dalam media masa dan dan masyarakat di luar sana dapat menilai apa yang telah kita laksanakan berdasarkan sumbangan yang telah diberikan oleh mereka kepada YAPIM. Tadilah program-program yang -program kita bantuan pembina rumah baru baik pulih rumah bantuan bangunkan uh, usahawan uh, bantuan juga peralatan dan sebagainya kepada institusi pendidikan dan bantuan uh, contoh uh, kes, uh, peralatan kesihatan kepada pesakit-pesakit. Uh, itu kita akan kita akan uh, provide, kita akan sediakan dalam portal yang telah sediakan dalam mm. dalam apa dalam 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 sistem kita yang terbaru mm. lah. Jadi Penerima kita... bantuan itu tu naji uh, siapa mereka? Adakah mereka perlu meminta bantuan daripada Yapim? ataupun Yapim akan uh, pergi mencari siapa yang layak untuk menerima uh, hasil kuadian inva? Dia, ada, infa, dia ya? ada dua pendekatan. Mm. Pertama mm. mungkin kita menerima permohonan direct daripada mm. apa pemohon mm. uh, mungkin ada dan kita akan buat kajian, kita akan teliti data dia, kita akan dapatkan maklumat dan kita akan tengok kepada data IKC. Sebab data IKC ini adalah data tentang golongan-golongan asnaf dan sebagainya dan B40. Dan tujuan kita ialah membantu masyarakat golongan yang B40 ataupun golongan asnaf untuk mereka bangkit dan berjaya berdikari. Sustain lah selepas itu. Jadi itu yang pertama iaitu permohonan direct kepada kita yang dipanjangkan. Yang kedua, kita ada cawangan-cawangan YAPIM seluruh negeri. Jadi kadang-kadang ketika mereka turun ke lapangan, uh, mungkin bantuan di rumah lain, bantuan di tempat lain tapi melihat ada ada tempat-tempat lain yang yang, yang perlu di, dibantu, eh, terjumpa ataupun uh, pihak YAPIM negeri kita buat buat lawatan secara berkala. Berdasarkan maklumat yang kita dapat di padang lapangan, sama ada pemimpin tempatan sampaikan maklumat Ataupun data daripada ikasih yang ICU provide kepada mm. kita Yang sediakan kepada kita Kita akan buat lawatan dan kita kena pasti Berdasarkan data yang diterima Dan kita akan nilai Kalau memang dia, dia termasuk dalam kategori yang boleh dibantu Maka kita akan uh, buat proses untuk membantulah Dalam kaedah mana bantuan itu disalurkan mm. Jadi ada dua perkara mm. lah mm. Pertama mm kita juga menerima permohonan terus daripada pemohon. Mm -hmm. Yang kedua ada juga pemantauan dibuat di lapangan oleh YAPIM peringkat negeri kita. Mm -hmm. Biasanya isu kalau uh, pemohon ini mereka di, mereka sangat uh, sensitif dari segi kecepatan ataupun proses untuk mendapatkan bantuan tersebut. Di YAPIM bagaimana YAPIM uh, menyentuh isu dan juga keperluan masyarakat. Contoh kepada pemohon mereka terdesak untuk mendapat bantuan dan sebagainya uh, isu kecepatan untuk mendapatkan bantuan itu biasanya dimainkan oleh pemohon. Hmm. Kita kita kalau kalau, kalau berbentuk emergency. Hmm. Contohnya saya uh, beberapa hari lepas kebetulan ada di Bali. Hmm. Uh, dan ada, ada berlaku kebakaran di salah sebuah rumah di di apa di Bali hmm. dan uh, kita alhamdulillah mendapat apa uh, Yang berhormat menteri agama kita hmm. sangat hmm. sangat perhatian dan dia telah maklumkan supaya buat buat siasatan dan ziarah secepat mungkinlah. Hmm. Jadi alhamdulillah kami dalam masa sehari kami cuba kami dapat kami dapat ziarah dan sampaikan semangan awal lah uh, hmm. sebagai mengurangkan bebanan apa kerana rumah dia terbakar semuanya. Hmm. Jadi dalam konteks yang berbentuk emergency contohnya berlaku apa kemalangan contohnya apa musibah-musibah ni kita turun segera. Kita ada kaedah-kaedah SOP untuk kita segerakan. Tapi contoh-contoh macam kita uh, membina rumah untuk asnah, mungkin kita perlu teliti sebab dia melibatkan kos yang besar mm. jadi bila kita teliti supaya dana infak yang dikemukakan oleh publik kepada kita ini dapat disalurkan uh, uh, kepada asnah yang betul mm. kepada mereka yang betul, jadi kita kena teliti siapa pemohonnya apa kriterianya, macam mana data ada dalam IKC adakah dia benar-benar orang patut dibantu dan kita kena kena tengok juga adakah dia di bawah bantuan zakat negeri ataupun lain-lain agensi JKM dan sebagainya hmm. supaya kita dapat sampaikan kepada penerima yang betul-betul memerlukan hmm. tapi kalau dia tidak ada apa-apa isu hmm. dan penerimanya adalah memang ada right orang yang patut menerima yeah. jadi proses mm -hmm. kita akan cepat. Kadang-kadang mm -hmm. data lambat, maklumat disampaikan kepada kita lambat, data dia tidak komprehensif, nak dapatkan maklumat tanggungan dia lambat dan sebagainya, mungkin ambil masa yeah. sedikit. Tapi kalau komplit dia memenuhi kriteria, kita akan cuba. Se secepat yang mungkin. Berbalik kepada pemohon itu sendiri. Kalau ya, ya. memudahkan lagi urusan ya, apa ya. yang diminta, syarat-syarat itu pastinya proses itu akan lebih cepat kan? ya Tuan Haji kan? Ya. Okey Tuan Haji, berbalik kepada di pihak YAPIM itu sendiri. Bagaimana pihak YAPIM memastikan ketelusan dan juga takbir urus yang baik dalam pengurusan dana infak uh, dan kebajikan yang diterimanya. So kami macam tadi kita dalam hmm. perancangan uh, perkembangan digital teknologi AI dan sebagainya hmm. kita berhasrat untuk membangun, membangunkan satu portal di mana uh, penyumbang kita boleh akses boleh melihat ke mana dana ini disalurkan jadi setiap yang dia orang salurkan tu dia tahu apa yang telah dibangunkan oleh YAPIM hmm. terutama so kita nak paparkan dalam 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 inilah dalam kita punya media masa kita supaya dapat diakses oleh public secara langsung hmm. Yang kedua uh, kita ada audit dalaman dan juga audit luar hmm. dan kita uh, subjek juga kepada audit negara dan sebagainya. Walaupun kita berdana kita daripada rakyat awam tapi kerana kita ni ada kepentingan dengan dengan awam maka audit negara pun boleh untuk masuk dan audit kita. Jadi ini satu-satu kawalan hmm. untuk memastikan bahawa benda yang kita salurkan kepada penerima itu adalah berdasarkan kriteria dan tepat yang telah dibangunkan. Hmm. Yang ketiga kita ada beberapa jantan kuasa yang akan memantau. Kita ada jantan kuasa audit dan risiko yang akan memantau lah program-program kita. Jantan kuasa audit, risiko dan pematuhan kita ada jantan kuasa syariah kita ada jantan kuasa pelaburan kewangan dan perolehan dan kita ada jantan kuasa pembangunan ekonomi dan kepimpinan pemikiran jadi tentu kuasa ini akan memantau setiap hmm. program yang dilaksanakan oleh oleh Yapim hmm. Supaya mengikuti uh, seperti mana yang telah ditetapkan Dan capai mencapai persasaran yang sebenarnya hmm. Jadi, Jadi bercakap berkenaan dengan sasaran uh, Tuan Haji kita tambah sedikit Apakah ya. uh, sasaran ataupun perancangan di pihak Yapim itu sendiri Bagi memastikan kesedaran orang ramai untuk terus uh, menyumbang dan juga uh, memberi impak ya infak ini uh, menginfakkan harta ataupun wang-wang ringgit uh, melalui IAPM Saya masih kekal hmm. mengatakan, "Jek Tuan, hmm. kalau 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 kita boleh jadikan infak ini sebagai satu budaya kepada rakyat hmm. Malaysia." Sama ada kita kena pergi ke media masa macam hmm. hari ni kita datang bernama, hmm. kita explain kepentingan infak ini, tuntutan agama dan sebagainya supaya ada kesedaran hmm. yang tinggi. bahawa infak ni sebenarnya bukan sahaja membantu orang yang memberi infak membantu juga orang yang menerima infak sebab harta kita ni akan ada ada hak orang lain itulah dia zakat itu sebabkan dia nak menyucikan harta kita hmm. kalau kita tak keluarkan. bahagian yang patut sucikan harta kita maka harta kita pun jadi kotor hmm. jadi dalam al-Quran disebut uh, infak ni secara general ada boleh dimaksudkan dengan zakat ada dimaksudkan dengan wakaf ada dimaksudkan infak al-Quran ayat pertama pun sebut tentang infak dan beberapa ayat lain tentang infak hmm. jadi pada saya kita mesti membangunkan budaya infak ni di kalangan masyarakat kalau boleh diperkecil lagi. Hmm. Ha, pergi ke sekolah kalau ada duit lebih sikit infak bantukan kawan belanja makan. Kalau ada tabung-tabung kebajikan walaupun lebih tak banyak kan anak-anak hmm. kita hmm. kan. Yang lebih tu kata infak ya, untuk kawan tak dalam kita. Dalam tabung ke. Bagi ya, dia, dia budaya tu. Ah ha, budaya tu menjadi darah daging dia. Ya. Macam kitalah kita kita diajar untuk hafal surah-surah tertentu kan. Betul. Fatihah. Hmm surah Al-Ikhlas, surah An-Nas. Al walaupun kita bangun tengah malam, suruh kita baca sebab dah jadi dah ragit daging hmm. kita. Kita tak tak canggung untuk baca. Sebab benda tu dah jadi sebati dengan kita. Hmm. kalau budaya infak ni boleh jadi sebati dengan kita. Dia tak ada rasa berat pun. Jumpa tabung je, rasa nak bagi walaupun tak banyak. Tapi jadikan itu satu budaya. Hmm. Mestilah ada kaedah dia, ada disiplin dia. Macam mana kita membudayakan budaya dengan pendapatan kita dan apa yang kita nak nak laburkan apa yang kita nak infakkan. Mesti ada kaedah-kaedah disiplin hmm. tertentu. Jadi cuma saya, pada saya tanya, uh, pada saya tuan, uh, uh, pertama kita mesti membangunkan daripada uh, sekolah kalau boleh pendidikan awal lagi budaya infak ni. Kalau boleh jadikan satu modul untuk kita bangunkan. Di samping kita promosi-promosi yang kita laksanakan melalui media masa, uh, apa TV dan sebagainya untuk untuk kita bukan sekak kepada YAPIM saya ingat budaya infak ni juga kepada seluruh umatlah. Hmm. Jadi kalau sesiapa saja yang berminat untuk berinfak melalui YAPIM di mana mereka perlu cari ada uh, media sosialnya ataupun di mana untuk mereka hubungi. Ya kita kita uh, kita kalau kalau di peraya YAPIM kita kita boleh pergi ke Inspirasi Kasih ya. Inspirasi kita ada hmm. ke arko kita ada Uh, kita ada di sini ya kita pergi website Yapim kita ah uh, uh, website Yapim di situ kita ada inspirasi kasih uh, hmm. Oh ada di belakang ni kita disediakan uh, melalui uh, kalau bank kita ada tabung kebajikan dan pelajaran Yapim hmm uh, kemudian kita ada kasih Yapim kasih.yapim.my Kemudian hmm. kita ada infak pay yang kita hmm. sediakan. Hmm. Okay. Yang ni boleh access dalam website FPM lah insyaallah. Hmm, Okey itu dia uh, yeah. uh, berkaitan dengan lebih 4 dekad memacu agenda infak ummah. Terima kasih banyak-banyak yeah, yeah. ucapkan kepada yang berusaha Tuan Haji Zabidi bin Hasan, Ketua Pengarah Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia YAPIM kerana sudi berkongsi berkenaan dengan bagaimanakah YAPIM uh, memacu agenda infak ummah. Terima kasih banyak-banyak yeah, Tuan terima Haji. Banyak. Insyaallah ada rezeki kita berjumpa lagi dan juga kita bercakap lagi dan berbincang lagi berkenaan dengan uh, infak ummah ini. Baiklah kepada anda pendengar uh, bernama radio teruskan kesetiaan anda bersama dengan saya Ridwan Mustafa di bernama radio untuk anda. Cari channel radio di platform X dengan ID bernama underscore radio di Facebook okay. ni